Penyerang import kelaran jina Mamadou Hedi Berry cetus sensasi apabila dua jaringannya memastikan langkah kanan Terengganu dalam saingan Liga Super 2014 menumpaskan PKNS FC. Di Stadium Sultan Ismail Nasruddin Shah, Terengganu turun beraksi tanpa beberapa tonggak utama akibat kecederaan dan menjalani pergantungan perlawan. Tak skuad Petih bangkit melancarkan serangan dan penyerang sensasinya, Nur Farhan Muhammad hampir menggegarkan jaring PKNS menerusi percubaan jarak jauh pada minit ke-21. Selang seminit, usaha tuan rumah berhasil apabila berjaya menyamakan kedudukan hasil jaringan Mado Berry yang bijak menghidu peluang di depan gol. Terikat satu sama pada babak pertama, kedua pasukan apabila berjaya menambah jaringan sekali lagi menerusi Berry pada minit ke-66. Tiada tambahan jaringan selepas itu dan kedudukan 2-1. 下半場亦都係換入咗陸志豪呢個球員啦，迪亞高呢個波射埋去，最終係造就巴黎嘅建功。冇錯，入波夠早啊！下半場其實開波2-3分鐘啫，咁啊，巴黎已經咧為南華之城1-1啦。咁啊，見到下半場啦，麥陸志豪入替咗之後咧，整隊球隊中場嘅活力亦都係強勁起嚟啊！咁啊，呢個慢鏡可以睇得翻啦，咁啊，頭槌解圍翻過嚟嘅時間啦，咁亦都係。 有機會啊！麥迪亞高一射嘅時候，最終咧巴黎咧喺門前將波篤過入網，好快嘅時間咧將球隊咧同埋判成1-1嘅紀錄。呢個入球對於南華嚟講咧，相當之好。結果咁都輸咗12碼啦。亦都由佢哋嘅前鋒人物巴里嘅主射啦，相當之冷靜啊！亦都將個波咧趟翻嚟門將嘅左邊。咁啊，反超前啦！呢個波咧亦都係追翻2-2嘅紀錄啊！非常精彩啊！巴里加盟南華第一場聯賽二。